insiden kesilapan pemprosesan akaun pelanggan CIMB. Bank Negara akan mengambil langkah dan tindakan penyeliaan yang sewajarnya ke atas CIMB Group Holdings Berhad sekiranya terbukti berlaku sebarang pelanggaran undang-undang. We have required CIMB to ensure that efforts to recover these funds do not affect customers' ability to access their accounts and to allow reasonable options for customers to return excess funds. We are looking into the specific circumstances surrounding this incident. Terdahulu, CIMB melalui kenyataan menjelaskan pihaknya mendapati kesilapan pemprosesan wujud dalam sistem perbankan mereka. Institusi perbankan itu juga telah menghubungi pelanggan terbabit bagi proses penyelesaian.